بسم الله الرحمن الرحيم ولله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله بكل شيء محيطا صدق الله العظيم Walillahi ma fi samawati wa fil ard dan bagi Allah jualah segala yang ada di langit dan segala yang ada di bumi. Wa kana bi kulli shay'in muhita dan Allah sentiasa meliputi pengetahuannya dan kekuasaannya akan tiap-tiap sesuatu. Sambungan kepada ayat sebelum ni yang menyatakan bahawa syaitan ini mempunyai program yang cukup rapi untuk menyesatkan manusia dan banyak pula jalan yang dimainkan oleh syaitan untuk memperdayakan manusia di dunia ini. Ayat dahulu menafikan bahawa syaitan tidak mempunyai hak untuk dipuja. In yad'una min dunihi illa inasa wa in yad'una illa syaitanan marida. Segala sesuatu yang disembah selain daripada Allah itu semuanya lemah belaka. Inasa, lemah. Kita puja, puja manusia, manusia lemah kita puja selain daripada manusia lagi terutama syaitan lemah juga dia nya malah syaitan ni pula mari mari kosong daripada segala kebajikan tak ada kebajikan pada syaitan itu apa yang dipuja dia kita mau apa sesuatu kita mau dia tu dia sebagai dia nak jadi ke bomo tolong mengobati penyakit kita penyakit keluarga kita kita nak minta dia suruh cari barang hilang umpamanya dia mari mari sifatnya mari ini tak ada kebaikan kalau suruh dia cari pun dia tak ada benda ayat ni menyatakan yang adanya yang ada benda ada sesuatu daripadanya yang berhak kita puja yang berhak kita puji puja kita ibadat kepadanya ialah ialah Allah yang padanya ada segala-galanya ada pada dia ada hak untuk ada kuasa untuk menyembuhkan penyakit ada kuasa untuk memberi rezeki, ada kuasa untuk menolong, ada segala-galanya ada pada dia, surga neraka ada pada dia. Jadi kalau begitu minta lah daripada Allah, mengapa minta daripada syaitan, mengapa minta daripada jin, mengapa minta daripada suatu selain daripada Allah. Macam tu seolah-olahnya. Ayat ini menyatakan, وَلِلَّهِ مَا فِي wa وَمَا فِي <الْأَرْضِي> Dan bagi Allah jualah segala yang ada di langit dan segala yang ada yang di bumi. Hak Allah. Kuasa pun tu kuasa yang ada di langit dan yang ada di bumi. Manusia setakat tu saja dia tahu adanya. Dia langit dia tahu bumi ada di depan mata dia. Dia nampak langit dia nampak bumi. Ini semuanya hak Allah. Barang yang kita nak ni, barang yang ada langit dan bumi, hak di luar langit, di luar bumi kita tak minta. Kita tak berebut pun. Yang ada pun ada, yang ada dekat dengan kita saja kita berebut. Kita berebut. Lagi apa yang ada laut, orang yang di tengah-tengah laut tu, no. kita tak berebut lagi muka di sana. Jadi kalau begitu kepunyaan siapa ni? Kepunyaan siapa? Kepunyaan Allah. Kepunyaan Allah yang ada dalam langit Lillahi <tuh> maafis samawati wa maafil ardi Kepunyaan Allah Kuasanya Kuasanya dan pengetahuannya Tuhan tahu dan Tuhan ada kuasa Manusia ni kadang-kadang dia tahu dia tak ada kuasa Dia ada kuasa tapi dia jahil Ada ha, dia punya cacatnya Dua-dua ni bila ada pada manusia Maka dia akan jadi seorang yang istimewa Ada ilmu dan ada kuasa Ini yang orang dah berebut ni berubuk. Ilmu dan ada kuasa Tapi berbuk kuasa tanpa ilmu musnah Sebenarnya hidup ni Pasal apa? Kuasa akan disalahgunakan gunakan disebab jahil Disebab tidak ada ilmu Dia guna dengan cara yang salah Ibarat seorang yang pegang pisau Pisau ni dipotong sesuatu yang tak patut dipotong Sebab Sebab dia tidak punya perkara ni Dua-dua ni mestinya ada Ala ilmu wal wasulpa wal mil wal mulku. Ala ilmu wal mulku Walillahi dan bagi Allah lam ni, lam ni, kalau dalam bahasa Arab ni Dia membuat arti milik Walillahi dan milik Allah Ma fis samawati wa ma fil ardi Barang yang ada di dalam langit dan yang ada di dalam bumi Jangan pula kita merasa ragu Barang yang ada langit dan bumi Langit dan bumi tak milik Tapi barang tu yang miliknya Jangan Jangan bila seorang itu ada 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 tanah tapi kosong buat apa kalau orang semua yang duduk tanam pokok dalam tanah kita jadi yang pentingnya barang yang ada di dalam tu tapi di sini bila barang tu ada artinya milik dia lah milik dia langit dan bumi pun kenapa manusia berebut barang yang ada di dalam langit barang yang ada di dalam bumi ya, itu manusia sebab so, kata milik dia dan Allah pula sentiasa meliputi pengetahuan dan kekuasaannya akan tiap-tiap sesuatu jadi bila Allah meliputi pengetahuannya bagi tiap-tiap sesuatu dia boleh buat apa saja dia suka semuanya ini tunduk di bawah masyiah Allah di bawah kehanda Allah jika kalau Allah Subhanahu Wa Taala untuk memberi sesiapa kepada sesiapa ilmunya dan miliknya dia nak beri sedikit saja daripada banyak dia punya masyaah dia beri kaya kepada seorang dia beri ilmu kepada seorang dia beri sembuh penyakit dia dia beri segala hajatnya itu tertunduk di bawah pemiliknya siapa yang milik barang ini? siapa yang berilmu tetap kau ni Allah Subhanahu Wa Taala jadi kalau begitu mengapa manusia masih masih tunduk masih mencari, masih meminta dan sekaligus mempersekutukan barang-barang itu dengan Allah Subhanahu wa taala. Mengapa? Allah jadi kalau begitu wajar sekali lah Allah menyatakan dalam ayat dahulu, innallaha la yaghfiru an bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah takkan ampun sesiapa yang mempersekutukan dengan Allah, Allah dengan sesuatu, tak tak dosa dia. Kesalahan ini kesalahan yang sangat besar. Dosa lain, dosa lain Tuhan ampun. Tuhan ampun Bertaubat ke tak bertaubat ke Bila kena cara dianya Cara dia antara dia Antaranya dia istighfar Antara um, Selain daripada itu pula Dia membuat kebajikan Saiznya lebih besar daripada dosa yang dia lakukan itu Dosa yang akan dia diampun Dosa syirik Degeng Dosa syirik memerlukan kepada seorang itu bertaubat Nafuhat Wata'an Allah bi kulli shay'in muhita dan Allah sentiasa meliputi pengetahuan dan kekuasaannya akan setiap sesuatu. Ayat yang akhir ini bila kita semakkan dalam hati kita, kita semakkan dalam dada kita, maka kita merasa kita tidak akan merasa banyak perkara yang kita tak tergamak. Tak tergamak tergamak kalau kita dah ada kepada Allah Subhanahu wa taala pada ketika persembunyian, tak akan tergamak. Sebab apa? Sebab ilmu Tuhan tahu. Tahu. Ilmu tentang ni Tentang ni perlu sebenarnya Diperkemaskan Diperkemaskan dalam hati setiap orang Supaya dia tidak derhaka kepada Allah Pada ketika dia tersembunyi Sebagaimana dia tidak terhak, derhaka kepadanya Yang kepada Allah ketika dia berterang-terangan Kita lihat kejadian-kejadian yang kejadian Misalnya uh, banyaklah kejadian yang merosakkan barang-barang kerajaan, barang-barang awam, uh, lagi pulanya ada satu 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 kecenderungan sebenarnya dalam masyarakat di Malaysia ini menulis dalam bilik air tulis dalam bilik air duduk dalam bilik air ni bawa pen tulis tiada dia ambil masa tidak tidak sekejap ni kita tengok se setengah tu panjang tulisnya idea ni bukan main cantik ni cantik ni jadi mengapa ni tulis di sini mengapa Tuhan tak tahukah tak tahu waqanallahu bikulli syai'in muhita Orang ini orang baik sebenarnya Orang baik jadi orang luar mari, orang luar mari dia katanya orang rakyat Malaysia ni, rakyat Malaysia ni banyak perkara yang tidak sesuai dengan dengan negara maju. Tak suka tolong orang, tak senyum kawan orang, orang. Rasanya dia tak tambah, hatinya saya je nak tambahnya. Dia suka menulis dalam bilik air, dia tandas. Ha. Saya masuk banyak tempat. Mak itu Pak ni amat suka boleh jadi tidak orang tua, orang muda-muda. Dia membayangkan bahawa bahawa ceteknya terjadi uh, pengetahuan tentang Allah tahu apa yang dia buat itu. Hmm. Seterusnya habislah. Wa fin nisa'i qulillahu yuftikum Kita sebut sebelum daripada ni pada awal surah ni sebelum surah An-Nisa' ni, surah ni namanya surah orang perempuan. Suratul Nisa' surah ni kenapa dalam surah ni dia bela orang perempuan ini dia bela kaum wanita lebih daripada dia bela kaum lelaki kerana pada zaman jahiliah kaum wanita merupakan golongan yang menjadi mangsa kepada masyarakat yang zalim masyarakat yang tidak bertimbang rasa antara yang menjadi mangsanya ialah kaum wanita maka surah ini surah ini dalam ayat-ayat di dalamnya banyak menyebut tentang wanita dan undang-undang terhadapnya Keseluruhan surah ini membicarakan tentang hukuk, tentang undang-undang, hak. Hak orang wanita, hak kanak-kanak, hak tentang harta, hak dalam undang-undang, undang-undang uh, awam. Apakah hak kita dalam undang-undang awam ini? Dalam dalam dunia ini. Dibicarakan dalam surah ini. Ayat yang kita nak baca ni, ayat 1, 2, 7 ini antara ayat yang membela kaum wanita. Kaum wanita. Ayatnya <tuh> berfirman, wa yastaftunaka fin dan mereka meminta fatwa kepada mu, wahai Muhammad mengenai hak dan kewajipan kaum perempuan kaum perempuan merupakan kaum yang lemah merupakan kaum yang lemah mereka ini tidak diberi hak dengan sewajarnya pada zaman jahiliah dahulu dia berbagai-bagai cara, berbagai-bagai cara pada zaman jahiliah dahulu. Bila seorang tu dia nak nikah, dia dia biasanya cantik berkenan kepada seorang perempuan itu. Cukup, mereka jadikan wanita ni sebagai sama dengan barang-barang jualan. Bagaimana bila dia nak dia campur kain, kain tu kena pada wanita tu, wanita tu tak boleh kahwin lagi dah dengan sesiapa pun. Tak boleh pasal dia ni. Sekarang ni kata-kata dia cuk. Cuk nak kahwin dah dengan apa tu. Tak boleh kahwin dah dia ni. Tidakkah ini jadi mangsa di mana kebebasan seorang wanita? Wanita dia bebas dia nak kahwin dengan siapa pun. Dia boleh bebas. Malah malah orang cadang dulu tapi orang wanita dia tak terima. tak terima. Wanita boleh pinang, boleh pinang. Laki-laki laki-laki boleh pinang. Wanita nak pinang tak nyatakan persetujuan, kehendak itu boleh. Tetapi adat kita ni dia kata timba cari teraga telaga, dia tak cari timba. Ha, cukup lah takat tu. Cukup lah kalau macam tu. Tetapi tidaklah sampai begitu. Hak ni hak timba cari telaga, timba cari telaga. Tak ada hadis nak baca baginya. Mengapa kita susah-susah dalam perkara ini? Kita susah sebenarnya hidup. Tapi dah adat dah kekang begitu, adat resam ni pun satu, satu perkara yang sukar sebenarnya untuk dipecah. <tid> Baik. Wanita Islam yang membelanya. Pada zaman jahiliah dahulu bila anak yatim, bila anak yatim uh, dibesarkan oleh seorang penjaga maka harta itu boleh diperkongsikan oleh pemegang anak yatim bila anak yatim ini ada harta dan cantik pula uh, lagi susah nak kahwin penjaga dia kata saya nak kahwin dengan dia saya nak kahwin orang nak masuk tak boleh dia pagar dia pagar pasal dia kata dia nak kahwin nak kahwin bila kata dia nak kahwin dia lebih berhak sebab dia yang jaga dia jaga harta dia sapu harta Anak yatim sendiri pula dia sapu juga. Habis dia sapu. Ini perangai jahiliah. Perangai jahiliah ini mungkin mungkin berlanjutan sampai kepada zaman-zaman dalam masyarakat Islam pun boleh jadi masuk ni pengaruh ini. Quran lebih awal menyatakan katanya wayastaftu naka fin nisa mereka meminta fatwa kepadamu daripada pada mu Hai Muhammad mengenai hak dan kewajipan kaum perempuan nabi diminta fatwa Artinya Nabi ni mufti pertama lah. Tuan, orang main minta. Minta patuah macam mana ni? Mereka datang kerana mereka tak tahu dalam Islam ni bagaimana hukumnya. Sebelum daripada Islam mereka tahu. Budaya jahiliah tidak memberi hak kepada golongan yang lemah. Tidak, golongan yang lemah dia ada lemah. Dia akan lemah sebab bila-bila pun dia dah tak ada hak. Tak ada hak untuk bangun menyatakan kehendaknya. Itu nasib yang ditimu oleh orang lemah. Anak-anak ke ta, anak yatim ke kaum perempuan lebih-lebih lagi anak yatim pun kalau anak yatim ni lelaki laki lain pula keadaannya bila anak yatim perempuan mereka sangat-sangat um, di, ditindas di, di, di dalam masyarakat datanglah orang meminta fatwa ayat ni lain daripada yang lain dia tidak kata wayas alunaka mereka akan bertanya mu bertanya ada ayatnya kata wayas alunaka anil mahid mereka akan bertanya mu tentang hukum haid wa yas'alunaka 'anil yatama qul islahul lahum khair wa yas'alunaka wa yas'alunaka banyak yas'alunaka 'anil qital yas'alunaka 'anil syahril haram qital fi mereka akan bertanya kepadamu di sini yastaftunaka yastaftunaka makna mereka akan minta fatwa kepadamu yastaftunaka perkataan ini datangnya daripada perkataan fata fata maknanya muda muda belia fatan Belia ini merupakan uh, mereka merupakan tahap umur, peringkat umur yang paling kuat. Paling kuat berbanding dengan budak, berbanding dengan selepasnya tua, tua. Jadi yastaftu naka dia ada usul di dalamnya usul muda, usul belia, usul kuat. Bila sesuatu itu diberi fatwa, diberi fatwa kuat. Sebab fatwa ini tidak boleh diberi sebarangan. Orang bertanya dia boleh jawab bila-bila masa saja. Tanya tengah tanya dia tengah-tengah dalam telefon pun boleh jawab. Pasal orang tanya. Tanya dia tengah-tengah duk mandi pun boleh jawab. Tanya tengah makan pun boleh jawab. Semua keadaan boleh jawab. Kata Ibu Fatua tak boleh buka kitab dulu. Buka kitab dulu, buka kitab pernah cari dalil, kena kumpul dalil buat penyelidikan, nak tanya buat. Main. Tak boleh nak jawab serta-merta. Ini fatwa. Oleh kerana itu fatwa dia mempunyai uh, dia mempunyai kekuatan padanya. Sebagaimana kekuatan yang yang ada pada belia pada beliau itu maknanya fatwa. Ya mereka akan meminta fatwa daripadamu. Yang ini satu jawapan yang dikukuhkan dengan segala dalil. Padahal Nabi pun dia tidak akan jawab sesuatu jika dia tidak ada dalil. Tetapi nak sebutnya perkataan ini dia mempunyai unsur ini. Unsur, unsur kekuatan, unsur kukuh, gagah, perkasa, fatwa petua lain, petua lain. Petua lain, petua ni dia nak suruh jadi tua. Petua pemuda, ha tu dia. Ini fatwa. Kita bertukar tu petua, ha tu petua nak jadi muda, petua nak jadi mukamani Itu tu petua. Fatwa mereka akan meminta fatwa kepadamu mengenai wanita, mengenai hak dan kewajipan kaum wanita. Kulillahu yuftikum fihinna. Jawab kepada mereka, Allah telah memberi fatwa. Mengenai wanita ini, bukan kamu yang telah memberikannya fatwa ini. Tuhan yang memberi fatwa. Hak tentang wanita ini telah dinyatakan di dalam Al-Quran. Berapa? Lizzakari misluhazzil unsayain. Fatwa. Ketua Allah sendiri beritahu kepadanya lagi apanya laginya lagi at-talaqu marratani lirrijali nasibun mimma ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa' wa man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw unsa wa hukum mengenai wanita ini telah dibicarakan di dalam al-Quran maka hukum ini merupakan fatwa dan fatwa ini datangnya daripada Allah kamu wahai Muhammad jawab kepada mereka baca ayat ini kepada mereka Baca ayat fatwa ini fatwa daripada Allah Subhanahu wa taala sendiri. Qulillahu yuftikum fi hinna. Katakanlah Allah yang memberi fatwa kepada kamu mengenai wanita ini. Artinya kita wanita, wanita ini siapa yang membela nya? Tuhan yang lebih awal lagi membela kaum wanita. Mereka adalah makhluk yang sama dengan kaum lelaki Laki-laki dalam soal amal ibadat, soal amal ibadat sama saja laki-laki dan wanita. Masing-masing berkewajipan, beribadat, beribadat dan eh, menanggung tanggungjawab tanggungjawab terhadap Allah di dunia, di dunia ini. Laki-laki dan wanita sama saja. Fatwa ini fatwa daripada Allah Taala sendiri. Yuftikum fi hinna. Fatwa daripada Allah juga kaum laki-laki memegang kuasa menceraikan istrinya. Menceraikan istrinya. hakku talak juga ini fatwa daripada Allah hukum fasa hukum meminta supaya supaya dibubarkan perkahwinan juga telah dinyatakan hukum dan keputusan ini adalah fatwa daripada Allah Subhanahu wa taala ayat ini seolah-olahnya memberi suatu penegasan apabila salah kuasa dilakukan oleh pihak-pihak yang tertentu dan masyarakat terhadap kaum wanita terhadap kaum wanita ayat datang ayat datang dengan menyatakan dengan nada yang sangat keras. Sangat keras iaitu hak untuk penjagaan itu mestinya dipulangkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan manusia tidak boleh berijtihad dalam perkara ini. Tak boleh berijtihad hak wanita ni kita bagi banyak ni zaman sekarang ni. Kita bagi zaman banyak ni pula je kita ubah sikitlah namanya. Tiada ada hak sebab fatwa sudah ada. Fatwa Allah. Qulillahu yuftikum fihinna وما يتلى عليكم في الكتاب من يتام النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وما يتلى عليكم في الكتاب dan juga ada difatwakan apa yang selalu dibacakan kepada kamu dalam kitab juga telah difatwakan fatwanya sudah ada fatwa sudah ada dan sudah dibaca dalam kitab iaitu fi yataman nisa mengenai anak-anak yatim dari kalangan wanita juga telah difatwakan fatwanya yas'aluna ka'al qul islahu lahum khair wa in tukhalituhum fa ikhwanukum Allah merangsang supaya orang yang ada anak yatim masyarakat yang bela mereka pelihara mereka dan bila nak kahwin dengan mereka pun tidak mengapa tak mengapa tujuannya untuk jaga keselamatan hartanya dan anak-anak yatim ni kalau dis disebutnya wa in tukhalituhum fa ikhwanukum kalau kamu campur makanan itu makanan untuk anak yatim, makanan untuk kamu dia masak masak bersama, makan bersama. Itu lagi baik lagi disebutnya dalam Quran. Disebutnya. Supaya apa? Supaya anak yatim itu tidak teraniaya. Apa yang kamu makan itulah juga yang mereka makan. Sama dianya jika mereka besar, besar, adalah lebih baik jika kamu kahwinkan dengan mereka. Tapi budaya jahiliah tidak Dia kata boleh kahwin, kalau cantik. Kalau tak cantik tak boleh ada di antaranya juga yang tak cantik tapi orang lain nak kahwin pun tak boleh juga sebab apa sebab dia ada harta maukan harta tapi duka cintanya tak cantik anak yatim tu tak bagi kahwin tak bagi kahwin pasal dia halang ha ah, yang ni ni dapat patuan lain pula ni ah, inilah patuan ni pulaknya ada dalam ayat ni untuk membetulkan satu kesilapan apabila diharuskan kahwin tujuannya untuk untuk menjaga hak mereka untuk melindungi hak ha, anak-anak yatim itu supaya tidak disalahgunakan. Ayat ni panjang lagi kita bercerita tu dulu. Masuk besok, wa targhabun an